قفل بويزها فرتو
وانت برئيس بعد ورطة انا برئيس بعد انا يا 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 رضا بعد حبة حنجو وحانا سيد كيس نغلي يوسف وقسو ادي على حبة نسيب نسيب كيس نغتي ايه فرتين ما كعني فرتين ما كعني وانا وعركون اسا والله انا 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 ابراهيم سؤال انا ابراهيم سؤال ابر يوك سؤال ادي نسيب كيس نغطي حنجلة هلا حبا حنجلة هي قيبت حنجلة وانا ماتي حنجلة وانا تالوي لكن قيبت حنجلة وانا ماتي هاتم حلو بدلة نحن عقوري نحن عقوري نحن عبر البرقة كلينا نحن عبر البرقة كلينا كيف انا مكو حيكونا مكو حيكونا مكو حيكونا
Yes. Ah, kau kau. Ayo nasib gue lo nakotay. Ayo nasib gue. Makot. Harap isu di bakul hatan harap ada lagi isu di tengah tadi isu di. Ada ini. Ada lagi kata isu di. Aku tak. Nasi beli dari. Duduk, duduk. Nasi beli. Ah, nasi kalah. Ah, nasi kalah. Kan nasi kalah ni, nasi kewa. Apa gili ni nanti kalau. Apa ni gili? Ah, nasi kalah nasi kewa gili. Nasi kalah mah. Aduh. Hei, hal kiahai. Aku kan ada dua bulan. Hanji tiga. Hanji umur lima. Hanji tiga lima. Anak ibu apa ya? Hati. Ya kalau besar kalau mana? Bis. Lepas apa kita nak kena awal? Nak nak kuda awal. Lepas nak nak kuda lupa nak. Kopi nasi kis kusua aduk. Awak cepat. Ya? Ini kalau apa kalian nak di? Apa? Apa isu ni? Isu ni? Harap isi. Isi harap biru ni. Isi harap isi. Mata. Maka biasa apa kata ni? Anak orang cuan. Lain isu cuan ni. Ini kalau orang cuan tak. Orang tu orang orang cuan. Abu Abu. Orang cuan tu ni. Abu Abu nak kori. Nak kori ya walera. Nak kori ya walera. Ini ayo sempat Allah kata. Ada sempat Allah kata. Ah, anda sudah anak. Dia. Maya. Oh, Maya. Abdi dia. Ya. Hamzah, nasib kau ini ada nama perkara. هل في الكروفورت هذا في سؤال هل في الكروفورت Aku beri. Kau faham halam kata tu.
Ana helai. Ayah ter wa da mat. Anisia. Anisia. Suka tu kali yo. Freeze out, freeze out. Freeze, freeze out. Ayah tu wa da mat. Tu kan sik ke yo no kata. Tan ana sik ke yo no kata. Wa ha gudi na mat. Ma ya ra ya. Lih ya. Lih ya ba ya. Ana ka ku su ada nasib ka. Lawa. Nomor mana? Ma ana sik yo. Eh hajjo ina khore. Hajjo ina na khore mesh. Ha. Ana ya ka lo hay. Adwa mesh. Nasib ka wa da mo khore. Halo Muhammad. Oh, oh, ki. Nasib ka mana khote? Oh, ki. Nasib ka mana khote? Nasib ka mana khote? Nasib ka sadda. Sadda nasib mana khote? Mahel. Marna na khore ya wadambi hada hel. Mar mahel na na brbr. Afurashi. Afurashi. Mar to mar. Eh, laba na na brka hel. Medik nika ala milino nika ala milino. Si milino. Ah, صدحها هلاني نيكا انا عايش هلا يا جماعه نيكا واكح معي نيكا هلا تعزي نسيب كيس نسيب ما هلا تعزي عمزو عمزه عمزه عيالك فيرو سفيرو تاني سفير راح هناك فيرو لا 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 ما سوسينا نسيب حركه البرتقال تاني نسيب حركه مايا اوكي نيكا انت نسيب اسم ما هلا غتي لا هلا حب halab sa kumat halab wahab nasib mele mo basha murkada walang dumin talang deki kofol ba nasib ki suot ujabi kofol ba nasib ki suot ujabi nika ibrahim sabah mo nasib ki suot mo ay halab ana u ili halab ana si hamza marika hamzo nasib ka ayar kala ano koti ya ya ayale sawar ya abu abdiwa hajah hajah ya kala mati